Alright. Hello viewers, so finally we made it live. Alright, so hari ni ialah sesi sembang antara pensyarah-pensyarah matematik. Semua pensyarah yang blend. Pensyarah yang matematik. Dekolek-kolek yang blend. Okay, so hari ni kita akan sembang pasal sesi EPL. Okay, sebelum tu sesi ESL, English European Super League. Sebelum tu sedikit pengenalan pada kita punya panel dan moderator. So, panelis utama, oh, moderator utama ialah Afif Nawawi. Okay, Afif, daripada KMPP, sedikit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. InsyaAllah moderator hari ini akan cuba memanaskan panelis-panelis lain lah dengan ESL. Dan moderator pun tengah panas ni sebab tengok game tadi Liverpool last minute seri walaupun ada diselap gol. Jadi sedikit menalah lah dari KMPP. Okay. Yes. The panelis kita ialah Anwar K. Anwar Karim. Hi guys. Okay, Anwar Karim daripada College Matrix Selangor. So look forward untuk hari ni punya perdebatan. So hopefully everything will be fair and lovely. Eh? Okay guys. Okay, kepada penonton sekali, Afif Nawawi, Anwar Kik saja, Anwar yang pro dari ESL today. So, I think it's for the better, right? So, siapa yang hot-hot, tengah dia punya alasan, okay, right? Dan panelis ketiga, AP. Assalamualaikum guys, saya AP daripada Matrix Pahang. So, I need join. Joint venture, kawan-kawan punya sembang. Dan panelis kita yang terakhir ialah Syah. Okay Syah. Dia lalang FC orang kata. Assalamualaikum. Saya Syah dari College Matrikulasi Kelantan. Untuk season kali ni saya memang sokong Manchester City lah. Okay, untuk hari ni, untuk malam ni saya bukan panelis, saya nak tanya soalan je dekat geng-geng sembang kencang ni. Sembang kencang lah, tu dia. Okay, dia asal cerita dia macam ni. Saudara Afif duduk sembang aku kat ofis kan, sembang pasal ESL kan. Aku mana pandai sangat pasal bola. So aku ajar dia, okay, jom kita buat. Kita buat sesi. So semua orang boleh join sekali lah. So lepas tu, ini juga merupakan boleh kata sesi reunion kita orang lah. Sebab selalunya kita jumpa time marking tapi sebabkan COVID kan, so tak nak jumpa kan, tak ada keluar. So kawan-kawan apa semua ada topik-topik. Alright. So let's begin. Okay. The viewers pun belum hangat lagi. Boleh ke nak tanya geng-geng panelis ni? Silakan. Boleh cerita sebab sedikit tentang sejarah ESL ni. Sebab ramai yang tak tahu sebenarnya. Kerja mengadap Facebook, mengadap buku, kadang tak tengok juga pasal bola sangat ni. Cerita sikit. Okay lah, jom. So, ya, melayan sikit sejarah ESL. Okay, Fif, go. Sejarah ESL. So, sejarah ESL. Kita tengok, guys. Sejarah ESL ataupun Jepis tadi. Dia bermula daripada perbincangan ni dah adalah di antara owner-owner kelab-kelab besar untuk wujudkan satu liga elite di antara kelab-kelab besar ni. Sejak kalau tak salah based on pembacaan saya ni daripada 97 lagi lah. Jadi masa tu kita ada European Cup. So bila UEFA dia dapat pressure daripada kelab-kelab besar ni, dia pun tubuhkanlah UEFA Champions League ataupun UCL lah yang kita kenal sekarang. So daripada UCL ni dah langsung lah sampai sekarang. Tapi kelab-kelab besar ni masih mengatakan bahawa UEFA ni tak mencapai apa yang dia nak lah. Sebab dia tidak menemukan kelab-kelab elite sama diri sendiri. Kecuali bila di semi final atau quarter ataupun final lah. Padahal kalau ESL ni dia ada liga yang boleh kata setiap minggu kelab-kelab besar ni akan jumpa dan akan tarik satu audience yang sangat hebat lah. Kalau kita tengok pada participation of setiap kelab yang masuk tu pun
memang pelat-pelat yang fanbase dia sangat sangat hebatlah. Hebat memang boleh kata all over the world eh? All over the world. So kalau kita tengok bila baru-baru ni Arsene Wenger pun ada mengatakan masa 2009, masa 2009 10 tahun lepas dia kata ESL ni insya-Allah 10 tahun lagi akan dilaksanakan. Dan lepas dengan pressure pandemik ni, pandemik menyebabkan setiap kelab-kelab ni memang kehilangan source of income lah daripada stadium, apa, fans tak boleh masuk stadium, merchandise, selling dan sebagainya lah. Jadi diorang pun bila UEFA pun diorang pun push UEFA untuk kata okey kita kena buat juga ESL. So apa UEFA buat ialah dia kata okey tak apa, kita akan revamp UCL, kita buat format baru. Format baru yang macam liga juga. Tapi kelab-kelab ni tak berhati lah. So bila dia dengar kata UEFA akan putuskan on Monday yang baru ni untuk keputusan format baru, dia orang pun terus launch ESL dengan persetujuan 12-12 club lah. 12 club so called founded clubs, di mana 6 daripada England, 3 daripada Spain dan 3 daripada Itali. Tapi dia bertahan 2 hari je walaupun ESL ni difunding oleh JP Morgan JP Morgan sebanyak 3.1 billion just untuk kelab-kelab ni masuk dulu. So dia akan ada 15 club founding club tanpa 5 invitation, di mana setiap 15 club ni akan share 3.1 billion tu. So bayangkan dengan masuk saja pertandingan tu dia orang dah dapat around 200-300 million pound per year. Itu tu baru masuk, tu belum lawan lagi Champions League bila dah di hujung-hujung baru dia orang masuk, itu kalau lepas. Okay. So daripada situ dia menimbulkan satu ketidakpuas hatilah dengan orang kata apa jiwa bola sepak Eropah ni, fans-fans ni memang marahlah lepas dia orang nak tubuhkan ESL ni dari Ahad. Sebab tu dia short leave, dia hanya 2 hari je. Sebab memang fans ni memang sebab apa? Sebab fans-fans di Eropah ni memang dia punya kehidupan ni boleh kata dengan bola ni lah, football is their life lah. Okay, so memang bila dia tarik, dia menyebabkan satu liga elite yang antara kelab-kelab yang prestis saja, di mana dalam kelab-kelab tu pun tak ada kelab yang tengah perform pun. Contohnya macam Arsenal atau Spurs lah. Minta maaf lah Arsenal. Macam Liverpool tak perform season ni je. Season ni saja. Okay. Oh. Jadi sekitar senyum. Jadi bila dia tarik kelab-kelab ni, macam saya sendiri memang orang kata tak sukalah ESL ni sebab dia akan hilang kompetitif tu. Orang takkan earn the right untuk bertanding dekat Liga Juara-Juara sebab ESL ni takkan ada relegation. Memang 15 kelab founding ni akan setiap masa dia tak tahu masuk. So lawan lah macam mana pun, kalah ke tak kalah ke tahun depan main lagi. Macam tu lah, kita Liga selamat lah. So this is called American-nya business, sport business model. So, macam 15 kelab ni macam kelab NBA, kelab bangsawan lah, kelab kayangan, 15 kelab ni. Macam kelab bangsawan lah. Power tolak tepi, dia kelab bangsawan lah. Okay, and daripada situ memang kalau kita tengok, kalau fans di Eropah memang menentang sampai 2 hari lepas tu terus kelab-kelab England ni yang tarik diri dulu daripada ESL, walaupun funding tinggi ya, tapi dia tarik diri. Lepas tu apa, since dia orang tarik diri dan menyebabkan tapi dia punya chairman Real Madrid punya owner Florentino Perez, dia kata yang dia orang tak down lagi, tak mati lagi ESL ni. Dia orang masih on standby. Maksudnya yang masih kekal lagi bersama ESL, Real Madrid, Barcelona dan Juventus lah. Tu sedikit sebanyak lah ESL yang setakat ni dah mampus. Setuju tak dengan saya? Sekejap. Ketua moderator sekejap. Aku tu pun bagi tambah satu format penting dalam kita punya malam ni. Right? Budak skema aku bang. Jangan cemas sangat. Okay, so santai-santai je semua orang. Tapi tadi, okay, kita Barcelona masuk, yeah. Barcelona. Ref, saya menjawab soalan tepi tu. Ref, boleh kita masuk menyampuk ke?
Boleh. Silakan. Boleh masuk ya. Cucuk tu yang saya benarkan. Kalau kan musim permit, semua orang perlukan duit. Ada soalan pandai yang saya ada kadang. Tak nak jawab lah. Guys, 20 tim. Oi, Liverpool seri apa cerita? Kita ada lagi 8 tim yang akan qualify juga. Bukan semua tim masuk dan dia AP sendiri. Juventus pun bukannya atas sangat. Yang ada lagi 5 tim masih lagi boleh qualify. Rasanya boleh lagi tu sebenarnya. Okay, tapi lah semua. Okay, Noah, kau setuju tak dengan aku cakap bahawa sebab sekarang ni kan dikatakan pihak FIFA dengan UEFA ni memang boleh katakan mungkin korak. Order dan dasar-dasar kata macam tu. So, bukankah lebih baik jika ESL ni dilaksanakan? So, biar bagi tekanan sikit pada FIFA dengan UEFA tu untuk melakukan penambahbaikan. Kau setuju tak? Yang itu yang kita tengah setuju sekarang. Sebab sekarang ni, kelab yang popular, isu dia duit. Sebab tu dia tak perlu terfikir. Tak apa, itu tak ada isu. Untuk kelab yang perform pula, dia masih lagi ada slot untuk 5 pasukan yang qualify dalam Euro untuk join ESL setiap season. So team inilah yang kalau mungkin dia sebab dia perform, dia boleh menang. Untuk team yang mungkin yang memang tak perform seperti yang disebut tadi contohnya, dia tak mungkin tak layak. Tak apa, dia tak layak. Tapi dia berada dalam ESL juga. Kelebihan untuk dia sebab popular, dia perlukan banyak duit. So dia dapat balance dia punya duit dalam masa yang sama dia tak perform tu nombor 2. Yang penting kelab dia boleh within the budget. So tak apalah dia nombor 20 setiap season. Memang fan Arsenal dia cakap lah. Kita tak cakap kelab mana, cakap dulu. So itu bagi win-win situation untuk semua orang. Okay, alright, tak apa, teruskan kepada moderator. Ref, boleh teruskan? Sebabnya tak di Afif cakap tadi dia pasal macam diskriminasi lah apa benda. Sedangkan dekat negara ya pun berlaku juga diskriminasi di mana geng-geng VIP boleh tak follow SOP apa semua. So benda ni memang sentiasa berlaku. Why not kita ESL berjalan? Negara mana? Ethiopia? Negara Ethiopia. Tak pernah dengar kan negara itu kan? Tapi benda ni yang penting Puan pernah cakap yang benda ni memang sentiasa berlaku. So why not? Biarkan je lah benda ni berlaku. Tapi bagi aku lah. Tapi ada betul jugalah sebab bila orang kata ada tekanan daripada satu pihak lain, orang yang monopoli ni dia beringat sikit lah. Tak adalah dia buat suka hati. Kadang-kadang ada betul jugalah apa yang Florentino Perez tu nak buat. Tapi at the same time, kalau kita tengok balik, geng-geng yang Florentino Perez ni sebagai presiden, dia ni memang kalau kau kenal dia ni memang kaki dia tau. Orang kata memang business minded punya otak lah. So aku rasa kalau dia nak buat tu pun, dia mesti ada nak tahu belakangnya. Dia sama je dengan UEFA je sebenarnya. Cuma baguslah ada pressure yang macam tekan hari. At least UEFA beringat lah kalau nak buat sesuatu tu kan. Okay, so kita boleh kata kat sini lah. Betul. Tak, saya nak sambung lagi sebab kita dah ada soalan dekat chat kita kan. Barcelona ada masuk ke tak? Kita ambil kes Barcelona, kita keluar daripada EPL sikit. Barcelona ni, dia masuk. Kenapa dia masuk? Dia top team, kenapa dia masuk? Situasi dia sama macam kelab-kelab besar yang lain. Dia menghadapi Arsenal lah. Kita tak kata, tapi kita nak kata dia perlukan bajet yang besar untuk run dia punya kelab. Dia ada satu time macam sekarang, season sekarang dia pun perlukan duit juga. Dan sekarang pun kita boleh tengok, kalau dia orang tak ada duit, macam mana dia orang nak survive? Sedangkan team tu, dia orang dalam proses pemulihan dah. Dia orang nak tengah cari legend baru, muka baru yang boleh untuk survivekan pasukan tu dalam top rank. Kalau dia tak ada duit, dia tak ada form. Sebab tu basah pun ada juga. Ya ni, pesyarah. Betul. Cuba bayangkan lah. Kalau satu tim tu dia menang EPL atau Liga Domestik, Liga Tempatan tu, dan dia menang juga Champions League, wang dia menang tu tak sama dengan duit yang dia disertai ESL. Sebab saya saya baca berkenaan dia bila join je ESL ni dapat lebih daripada 300 juta. Banyak tu. Kalau menang EPL dan Champions League, nak dapat 300 juta belum tentu.
Ini dah senang E pun dah dapat duit banyak tu. Baguslah. Ke macam mana Hafiz? Sabar tak nak kan? Nah, tapi kena tengok ah ha, dia orang kata apa ah. Ha? Memanglah kita akui lah kalau tapi dia thing ni satu je, kalau bila ESL ini terjadilah katakan eh. Kompetitif tu akan hilang lah. Orang main pun dia rasa secure lah kat situ. Kita dia punya keseronokan tu, apa orang kata hype bila nak main kelab kecil orang kelab besar tu. Walaupun Liverpool 6 kali kalah dekat Anfield tahun ni season ni 2021 ni dengan kelab-kelab kecil Fulham dan sebagainya. Memang untuk fan Liverpool memang sakit, tapi dia memang menarik lah untuk fan-fan luar dan audience di luar untuk EPL kan. Saya boleh kata jugalah apa EPL dan UEFA pun perangai dia sama je, dia pun nak duit juga. Kalau 6 kelab EPL contohnya ataupun La Liga 3 kelab besar ni keluar, tarikan kepada domestik dia akan berkurang. Unless dia nak main juga liga domestik lah, tapi kalau ikut sumber sumber Sky Sport, bukan sumber dalaman eh. Kita bukan pandit. Apa dia orang akan kita acah pandi ya, kalau liga domestik ni dia nak buat weekend team. Team B, team B. So maksud dia kalau ESL jadi, ESL je dia orang akan fokus. Tapi bagus jugalah ada kalau ESL jadi ada Arsenal dengan Spurs. At least dia pun tak nombor 11 dengan 12 lah. Itulah. Hai. Okay, kita kena ingat juga. Okay, situasi sekarang. Okay, ESL dengan, okay, kita ambil dengan Champions League. Kita tak payah tengok dengan EPL. Cuba kita tengok Champions League dengan Europa League. Kenapa buat Europa League kalau orang tak nak tengok? Sama je cerita dia. Cuma kita nak upgrade satu level lagi di mana kita nak bagi lebih isu kewangan, kukuhkan kewangan dalam masa yang sama. Domestik berjalan, tak ada pula kita tengok sekarang EPL diorang hantar tim biasa-biasa, bila dekat Champions League baru hantar tim kuat, tak juga. So benda tu tak ada isu sebenarnya. Yang penting macam mana diorang nak control balance diorang punya team player lah. Sebab setiap season lagi bagus team tu punya tournament, lagi besar kekuatan team yang diperlukan. Jadi diperlukan funding. Okay, guys, kita bagi mencelah pada Syamir sekejap. Dia ada soalan yang menarik. Alah, sekarang fans bising lah. Nanti bila dah main ESL, dapat return tinggi, kelab banyak duit, beli player power-power, diamlah fans tu. Acah-acah stolen by the rich lah. Oh, yeah, you got the point. Okay, satu lagi mesej dia. Manchester City Bank, sebelum Pak Rat datang, mana ada player nak datang main sana? Supporters pun orang-orang kampung kat Manchester Bank. Hahaha, biarlah owner dia decide nak masuk ESL Cup. Dia invest banyak. So, you can say he is matters ni. My team matters. Yes. Tujuh. Ha, sebelum ni Manchester City mana ada support kan? Lepas Rak Mai baru support. Hello. Hello. Sorry. Cuba bayang. That's for you. That's for you. Cuba korang bayangkan lah. Fans Juve lah. Cuba korang bayangkan. Bukankah sangat menarik ataupun best jika kita ni selalu dipertontonkan dengan perlawanan antara dua hebat Eropah. Contohnya Real Madrid lawan dengan Liverpool. Contoh ataupun Barcelona lawan dengan PSG. Perlawanan seperti ni dia kurang berlaku sebab kebanyakan kalau jumpa dalam Champions League satu apa ni satu di kumpulan biasanya akan letak dengan kumpulan-kumpulan yang kuat, kemudian nombor dua kuat macam itulah. So kalau dia boleh pergi dekat pusingan seterusnya baru jumpa. Kadang-kadang dia kucundang awal. Tapi kalau dengan ada ESL ni, so banyaklah game antara dua tim hebat ni akan berlaku. Tak ke menarik? Ha, ke macam mana? Ha, itu aku rasa lah perpandangan macam tu. Menarik. Tapi menarik memang menarik. Tapi dia macam seolah tak deserve pun untuk main kat situ kan. Macam tu memang tiap-tiap tahun pun kan jumpa. Kalau tiap-tiap tahun main pun boring juga. Mana-manalah semua yang mana yang konon-konon dah tak power tu. But Hafiz, I think lah kan. Arsenal ke, okay. But you talking right now sebab we ESL sekarang dalam tahap perancangan. Kita ada relegation lagi, tapi mana tahu pada mungkin dia orang boleh upgrade. Team paling tercorok kita orang akan buang. So maybe ada relegation dia takkan dapat funding yang banyak macam tu. So I think we are giving it kalau macam cutting the credit too soon. Yang okey, yang berkaitan yang isu dia sekarang ni kat okey. Maybe ada relegation. Maybe ada relegation. Okey. Isu apa? Tak, tu saya. Okay. Kalau
kalau ada relegation, aku setujulah kalau dia buat relegation and they just reform balik UCL tu, dan lebih kepada ni lah, orang kata apa, lebih kepada player lah. Kalau tengok sekarang player main pun memanglah banyak game. Player pun tak setuju juga UCL punya reform yang sekarang ni, yang dibanyakkan daripada 6 game per group, 6 match setiap group. Sekarang dia akan jadi 10 kan. So macam orang kata apa, kebajikan untuk player tu tak difikirkan lah. Walaupun aku bukanlah player, tapi at least sekarang pun dah injured banyak kan. Main yang dah kira kata banyak, volume yang banyak. Tengok antara contohnya, tengok Sadio Mane lah. Sadio Mane punya game non-stop 3 tahun lepas dan it affected to him pada tahun ni, memang off form tu lah. Memang tadi pun bola on one-on-one dengan keeper pun dia boleh bawa ke tepi tu bagi keeper ambil. So macam somehow rest kepada player tu penting lah. Memang lah, business is about business, buat duit dan sebagainya, owner fikir kan. But still kebajikan player ni siapa yang kena fikir. So kat situ bagus lah kalau ESL ni dia boleh reform untuk ada relegation tu, bagus lah. Okay, kalau cakap saya lah, bukan fan Liverpool lah. Kalau cakap jangan bias boleh tak? Kita tak payah sebut nama kelab-kelab kita sokong. Kita tak attack kelab, kita cuma cakap okay, sekarang fine, okay, fine. Tak, Tak, aku tak cakap kelab. Aku bagi contoh ya, Sadio Mane. Ataupun contoh siapa-siapa lagi lah yang lain kan. Tapi kebajikan player lah. Player yang cakap UCL punya reform ni tak setuju bukan player Liverpool, player Manchester City. Ilkay Gundo kan. Sebagai fan Man City pun tak tahu. tapi sebab dia sendiri kata yang dia tak buat hati yang Itulah point dia. Itu kita cuba cakap. Bila kita buat ESL, kata ESL tu kita setuju. The idea is bila dia setuju, kewangan dah cukup kuat, maka team tu boleh besarkan lagi dia punya first team punya players. Sebab dia nak kuatkan deep players dia. So dengan benda ni lah baru dia orang boleh survive. Lagi banyak competition lagi bagus. Sebab dia orang boleh survive semua. Masalah sekarang bila tapi banyak duit tak cukup macam mana? Okay. Tapi Noah, tak nampak ke gap nanti antara kelab-kelab yang dapat fund banyak ni dengan kelab-kelab yang biasa, contoh West Ham. So gap dia makin besar lah. Sebenarnya sekarang kita dah boleh tengok tau, kelab-kelab dalam EPL semua dah upgrade team tau. Walaupun dia, kita kata mungkin zaman dulu, zaman dah 10 tahun lepas, kita kata team-team ni tak kuat. Tapi sebenarnya ramai team-team EPL selain daripada Big Six ni dah pun diinvest oleh orang luar yang memang banyak duit. Contoh sekarang ni pun kalau kita tengok, tak payah banyak lah, kita tengok Everton sendiri lah yang baru menang dengan Arsenal semalam. Team tu sendiri mampu panggil Carlo Ancelotti sebagai dia punya coach. Arsenal sendiri mungkin tak mampu panggil dia. So nombor dua, kalau kita tengok pula players dia, dia boleh panggil James Rodriguez untuk masuk team. Macam mana dia boleh pengaruhkan very good influence punya coach untuk masuk team macam tu. So team macam ni, bukan kata team tak kuat. Dia orang semua dalam PS ni dah sangat tak sama macam diri. Semua team saya dah very good team. Dia orang boleh attract from the bottom one pun dah boleh tengok macam mana dia orang punya spending dah sekarang. Tak sama macam dulu. Macam mana EPL boleh bagi duit kepada championship punya juara untuk bagi funding yang besar supaya dia boleh compete lagi untuk EPL. So itu adalah sekarang ni sebenarnya bukan kata duit tak penting, duit penting. So yes, team yang ni pun sebenarnya banyak duit lah sebenarnya. So dia orang pun kuat sebenarnya sekarang. Bezanya dia orang tak banyak competition lain. Dia orang boleh fokus dekat EPL. So team yang kuat ni, yang kata famous ataupun popular, yang banyak competition, yang target champion ni, dia orang kena lebih kuat daripada deep players dia orang kalau dia orang nak survive. Itu yang saya nampak lah. Kalau tak injek-injek tak boleh masuk game-game lah. Yes, injek lah, penat lah player yang sama. Kita duk harap dia, dia perlukan deep untuk cover dia. Okay guys. Kita dah lari agak melalui daripada sejarah ESL. So I think we go to quite of the main thing lah, why this actually happen. Kesalahan UEFA dan situasi pandemik lah. Okay. So yang ni yang menjadikan masalah utama for ESL kan. So anybody want to lead? PP boleh lead tak? Tapi aku rasa lah dia macam ni tau. Bila kita bersembang ni, dia lebih kepada, aku nampak view daripada orang yang menguruskan kelab dan view daripada fan tau. So dia macam ada konflik antara dua ni tau. So
kalau view daripada orang yang menguruskan kelab, ada betul yang macam Noah cakap tadi. Duit tu penting. Dan dia run kelab tu, dia tahulah macam mana nak jaga kelab dia. So view daripada orang yang suka ESL pula, dari segi orang yang cinta akan suka bola sepak tu. Macam mana orang kata bestnya ada supporter ataupun fan yang daripada banyak-banyak kelab atau bukannya kelab-kelab tertentu saja yang terpilih masuk dalam tu. Tapi kalau ikutkan dengan situasi pandemik sekarang ni, COVID ni, so kalau aku jadi owner kelab pun, aku akan fikir duit dulu lah. Sebab aku nak hire punya player semua kan. Tapi kalau yang macam fan punya view, dia bukan yang orang menguruskan. Mungkin dia akan pandang dari segi view fan tu. So ada betul juga dekat situ. So benda ni still orang kata masih menjadi persoalan lah. So dua-duanya ada betul. Pandangan daripada fan ada betul dia. Pandangan daripada orang yang menguruskan kelab pun betul juga. So, tapi kalau ESL jadi pun, kalau fans tak setuju, fans tak tengok, tak jadi juga, betul tak? Jatuh juga lah ESL tu. Sumber income, betul ya? Yes. Kalau. Okay. Yeah, but fans is the important thing. Okay, Afif, cerita sikit kesalahan UEFA dan isu pandemik ni. Okay, kalau kita nak kata kesalahan UEFA ni, lebih kepada itulah UEFA pun dia isu dia ialah dia pun pentingkan poket dia juga, poket UEFA eh. So dia pun kira kalau nak kata big club ni dia bagi diorang dia tak adil lah. Dia tak treat big club seperti big club lah, sepatutnya dia ada memberi orang kata apa insentif tambahan ke dan sebagainya untuk big club ni. So bila UEFA pun tak dapat memuaskan hati-hati big club ni, dia membuatkan pressure lah kepada big club ni untuk tubuhkan ESL. Dan tadi macam kita dah cakap banyak kali lah, pressure pandemik ni, pandemik COVID-19 ni kan, memang dengan tak ada fans dan sebagainya, memang income besar daripada kelab-kelab yang besar ni paling affected ialah Liverpool, Manchester, yang mana setiap kali fans dia masuk stadium dia puluh-puluh ribu kan, banding dengan kelab-kelab yang kecil macam Bournemouth ke atau Bolton ke contohnya eh. So jadi memang pressure tu membuatkan owner kena cari satu-satu income yang income yang boleh jana balik, sebab fans pun expect untuk setiap season renew player-player yang power kan, nak beli Mbappe, nak beli Neymar dan sebagainya, Erling Haaland kan. Barulah boleh orang kata apa naikkan club punya performance dengan player-player macam ni kan. Tapi perlukan duit. Sekarang ni kalau dulu 30 juta boleh beli David Beckham ataupun prime Fernando Torres. Tapi sekarang 30 juta dapat siapa je? Mungkin dapat Phil Foden je kan, walaupun Phil Foden pun agak bagus lah kan, ataupun dapat Curtis Jones ke dan sebagainya kan, player-player muda je lah. Nak dapatkan player macam Mohamed Salah ke sekarang ni mungkin berapa, 120 ataupun kalau kita katakan siapa antara striker yang masih hebat kan, Mbappe lah. Mbappe saja dia punya kontrak kalau tak salah berapa, 300 ke 200 million kalau nak beli kan. So itu antara player pressure yang menyebabkan ESL ini dicepatkan lah. Okay, alright. Anwar, nak ada penambahan? Tapi kita itu pengaruh agen juga. Ada? Tapi kalau macam harga player tu, kalau macam agen yang superstar macam Mino Raiola tu, itu main harga lah. Betul lah tu, ada tekanan untuk membeli player sekarang ni lah. Harga player tu macam melampau sikit lah. Itu pun salah satu juga sebenarnya. Itulah isu yang kita tengok. Sebenarnya harga players ni bukan ditentukan oleh kelab tu sendiri. Kadang-kadang bila players tu sendiri yang greed dan tamak, yang wujudnya valuation yang terlampau tinggi dan kontrak yang mengarut-ngarut. Sebenarnya ini juga salah satu isu dia. Sepatutnya bola sepak daripada awal lagi, kalau kita tengok falsafah, memang kita nak wujudkan fair play di mana semua tim kena uruskan financial kelab dengan baik. Tapi bila wujud greed semua macam ni, benda-benda yang tamak macam ni, ini yang menyebabkan bila nak wujudkan satu team yang kuat, players yang kita kata tengah perform, dia perlukan satu cash amount yang money sebab dia nak guarantee. Tambah-tambah kelab besar ni, dia dah hargakan sukses. Without sukses, siapa kelab tu? No money. So ini benda yang penting sebenarnya dalam rule of football nowadays.
Okay. Menarik. Macam mana sikit? Sambung sikit. Peng. Tak ada nak komen apa-apa. Tak tahu. Siapa yang kita nak salahkan dalam situasi ni? Bila duit yang menjadi nombor satu, bila kita nampak isu pandemik ni dah datang, kita dah nampak, memang kita tahu fan on untuk view fans, especially yang local fans, memang dia akan marah dengan situasi ni. Tapi untuk kelab-kelab popular, kita pun mana tahu dia punya fans satu dunia. Dia tak perlukan fans yang loyal kat tempat dia. Yes. Maksudnya dia memang dia akan kata okay, travelling issue lah apa bila tournament jauh-jauh. Tapi sebenarnya generate income datang daripada fans all around the world. Macam team saya sendiri, walaupun tengah kita tengah beli tiket ke dalam gua, tapi saya sanggup tengok team dia. Sanggup lagi beli dan sanggup lagi bayar. Tak ada masalah. Sebab memang kita tak pergi ke stadium pun. Baik, kita sanggup bayar untuk tengok game dia, tambah-tambah game lagi besar, orang lagi sanggup bayar. Sebab now football bukan pasal performance saja. Bukan Ronaldo 7.net. Ha, dia akan, kita tetap happy tau dengan team tu. Yang penting loyal fans. Dia tahu kekuatan loyal fans sebenarnya. Tak. Ada satu happy je kat sini. Kita tak happy. Ada satu happy je. Inilah kat punchline kau tu. Syamir dia cakap dekat ni. Siapa tak nak tengok Juventus kalahkan Liverpool, end quote. Yang ni juga antara faktor penting lah kan. Syamir ni satu je tugas dia ni. Dia nak panaskan fan Liverpool dalam ni. Dia masih tahu dia masuk Liga Eropah nanti sama-sama. Selamat bertemu lah. Nanti kita jumpa kat Eropah. Guys, Okay, bagus. Tapi yang soalan yang kita dapat ni, kenapa kita nak tengok game antara, contohnya lah orang kata bila dah wujud ESL katakan, memang orang akan kata okay, bila buat ESL dia menyebabkan tak ada game, contohnya game kita ambil Fulham lawan dengan Liverpool. Siapa nak tengok game tu dah? Orang nak tengok Juventus lawan Liverpool. Game ni lagi orang minat, walaupun katalah Juve pun bukan top team dalam dia punya liga, Liverpool pun bukan dalam top dia punya liga. Tapi siapa lagi popular orang nak tengok? Yang tak popular antara Liverpool lawan Juventus ke yang tak popular antara Fulham lawan Juventus contohnya? Kita mesti nak tengok game yang lebih popular. So itu yang fans nak tengok, especially yang all around the world. Yes. Itu point ESL sebenarnya. Supaya kita always have a exciting game every week kan? Macam mana nampak geng-geng nak banyak kepada berat kepada sokong ESL ni, Afid? Okey tak, somehow senang kerja ni. Sebab tak ada duit, tidak senang buat dia. Tapi betul kan, tak ada part of point tu, aku setujulah dengan Noah tu. Macam fan yang fan-fan kelab-kelab besar ni satu dunia. And memang dia orang tak kisah pun tentang apa nak lawan kan, dia orang bukan kena travel ke stadium pun. Tapi itulah, the thing is dia punya jiwa bola sepak dekat England contohnya, kalau player sendiri pun tak sokong, agak susah lah untuk bawa keluar untuk jayakan benda tu. Coach pun tak sokong benda tu kan. So bagi aku, kalau dia nak jayakan ESL ni, dia kena menangkan coach dengan player dulu. Kalau menangkan coach dengan player, and then fans tu, sebab satu perkara menarik, sos Sky Sport lah, memang ESL ni, owner-owner club ni akan dia, orang kata apa, dia expect backlash tu ada. Memang dia expect fans akan marah. Tapi dia tak expect marah yang sangat-sangat marah lah. Sebab bila dia expect marah, tapi dia punya coach pun threw them under the bus. Coach sendiri pun cakap owner je punya putusan ni, kita orang memang tak sokong. Player pun buat statement tak sokong. Itu yang menyebabkan orang terpaksa tarik diri tu. So kat sini strategi lain, sebab tu Perez kata okay, kita tak mati lagi, kita standby. Dia orang kena cari strategi lain lah. Kalau dia orang boleh menangkan fans dengan menangkan coach dengan player dulu, dengan cara menjaga kebajikan player, bagi aku ESL tu boleh jadi kenyataan lah. Sebab fans tu marah-marah pun lah bila game tengok, dia orang tengok juga. Di follow ya. Okay guys. Okay, kita ada tetamu jemputan daripada UK itself. Okay, local residents. Hello there, Mr. Navid.
Hello everybody. Hi. Hello, hi. How are you? Okay. Good. Okay, Navid, do you mind tell us where are you from and which team do you support? Okay, so I'm from the UK, and I support Manchester United. I've been supporting them since 1999. This is the day they won. Tough crowd, tough crowd. Yeah, right. Yeah, they've been, I think, since before the treble, when Ferguson was the manager. They've been my favorite team. I don't like Liverpool fans. I don't like Liverpool. Arsenal, no. yeah, but Liverpool fans, some of my best friends are Liverpool fans, and I know, it must be tough to be friends with them. Yeah. And especially last year when they won the league title, it became a very annoying. yeah, they came out of the woodwork. They were sleeping for the last 30 years, and then they just woke up, and it's a nightmare. It's really good to see them draw against Newcastle today. Oh my god! Who's the Liverpool fan here? Afif, now are we? It's the only one. Oh, Afif, okay. how's your season? It's hard to see. Oh my god. Did you think you would qualify for Champions League? Trying to be optimist, bro. I don't know. After that performance, you have like 9 shots on target, but you cannot finish it off. I don't know. At this point, I might agree with ESL back. it's better to enter. All right, Navid, if you don't mind, we have a few questions for you, all right? So the first one will go something like this, all right? Okay, let me read it. Is the fans will ever forgive the owner for what they have done or the bridges has been burned ultimately? So do you mind telling us the situation in the UK? I think the bridges have been burnt ultimately, with the owners, especially with what they've done. Yesterday, before the Arsenal match against Everton, there was a big protest outside the Emirates Stadium. More than 1,000 Gunners fans were there. Mm. I mean, just in the UK, you still can't go and watch football matches. So these fans came out and gathered outside the stadium and made their points heard. They're upset. They're not happy with what's happened. Similar thing happened with Chelsea a few days back. About 1,000 or so supporters came out outside Stamford Bridge. They made themselves clear. It's happening all over. Liverpool, Manchester United. They've all made their all the fans have made their points across to the owners that they're not happy. I see. All right. So, panelists, do you have any question for him regarding this? I have a question. Okay, as far we know that by joining this ESL, the participating clubs are automatically set to receive more than 300 million, right? So compared to if they won the local league and the European league, would not necessarily get this much. So we know that money is very important to run the club. Because club need to buy a player, need to keep a player, and need to hire a good manager. So what's your opinion about this one? From the fans' perspective, yes, that is important, that they have the top players, they have money to buy big players, they have money to run the club, they have, especially with what's happened in the last year with COVID, a lot of these clubs are now racking up debt because there's been no active revenue stream coming to the club. So yeah, from that point of view, yes, but then the fans also want competition, and this takes that away from it. There's no merit anymore. You know, 5 years ago, Leicester City won the Premiership. This sort of takes away from that sort of competitiveness.
And that's the big reason why the fans are upset. And for majority of the fans, it's more than money. For these, and I think a lot of the fans see it. They know that this money won't be reinvested. It won't mean that the ticket prices will come down because now they've got more money. That will never happen. The ticket prices will still remain the same, or they will go higher. So it won't affect the fans. There will be additional money coming in. It will just go straight to the pockets of the owners, and that's the reason that why they've done it. Okay. All right. So we got a second question here. What's next for owner? What's next for the owner? Should they sell the club, but the fans still will just get another businessman with the same agenda on making money / business? I don't think any of them will sell their clubs. Even if they want to, it's becoming a difficult market to sell clubs, weirdly. There's an example of Newcastle United. They tried to, the current owner, Mike Ashley, he wanted to sell off his stake in the club. And there was interest from the Crown Prince of Saudi Arabia. And you know, if you're a Newcastle fan, that's just amazing. You got all this oil money coming through to your club. But it didn't go past the Premier League because they've got their own tests for owners before they could take over clubs. So it was rejected. So it's not easy to sell a club. And the other thing is the current owners, especially the American ones, they know, they're clever people. They know what they've invested into. They know that these clubs make money for them. So they don't want to get rid of that investment. They make really good returns out of it. I think very unlikely that they will sell the clubs. And even if the fans push for it, and that's happened before, we've seen that with Manchester United when the Glazers took over, there was a lot of protests. There were people stopped going to the matches, but overall nothing happened because the fans, whilst they have high interest in the club, they have no power, and that's the reality of it. I see. It's good. I think about the one that you talk about, the EPL, I think the problem with the EPL, there's more business than about, I mean, surviving for teams that is not having such a good wealth money, I think. Because you can see that the top 10 teams nowadays in EPL, they did invest such a lot and then have a huge sum of money. They make a lot of money because EPL status. Such team like, for example, I would say like Cardiff City, they did come to EPL, and because of the money as well, they just got relegated and they're still able to come back later. But the problem because of the money, some of very good teams nowadays, they come a very good business and then they have business mindset. I mean, because they have a lot of money. So different with German league, they are not focused on money itself, they focus on the performance. I think that's the difference, what EPL nowadays and then what's the other leagues that focus on performance. I hope that you get my point. I mean, why the issue of money is very important for teams, especially in EPL. That's why so many teams, six teams from EPL currently support for ESL. Yeah, I agree. I think there's a major discord between the top six teams that carry. So you have to sort of separate the top six teams to the rest of the 14 teams that are in the Premiership, because, you know, apart from the top six teams, you won't get much international support you won't have international fans. So, you know, you guys, you know, you all support the top four or top six teams in the Premiership. No one supports Southampton or Newcastle, or, you know, it's because they have a brand and everyone, and they've been in that position for a number of decades now. So they have this brand value that people appreciate, and obviously they have this support.
So you need to sort of separate the top six and the top 14. Yes, there's a lot of money in the EPL, and that is geared towards the top six teams. The smaller teams find it really difficult to compete, especially with COVID, with what's happened. Some of them are close to bankruptcy, especially in the lower leagues. They need government loans. They need and they have asked for help from the top teams to, you know, to help them out financially. So there's a major I think there's fundamental issues with the system that the EPL or the Premiership has. They need to be resolved, but at the same time you can see why the top six teams are saying, look, we've got so much more from our brand, we could get more out of this. This is why they want to create the Super League. You know, it's and they know it. It can increase their brand power then. Absolutely, and they will have more control if they are the founding members of it and not UEFA, and that's the biggest reason that they want that power away from. They want to take that power away from UEFA and have it for themselves, because then they can distribute those profits between themselves. And as you say, earn more than Champions League. Okay, how about the remaining? Do we have the gossip or what's the remaining eight teams apart from the 20 teams? Is there any gossip for the apart of the remaining eight? I mean, we have 20 teams that's supposed to be for ESL. Now they say that there are five teams that about to join, and the remaining one is basically a qualified team that they will announce to. Is there any gossip about that team actually? Which team is it? So I didn't understand the question. You're saying the next team you're talking about the European Super League? Yeah. So as far as I'm aware, it's only Barcelona, Real Madrid, and Juventus left. They haven't announced anything yet. Whereas the English teams have said, you know, we're not going to take part in this. And I think Inter Milan and AC Milan are the other two teams that have said that as well. I might be wrong, but I've heard about this. Both Real Madrid and Barcelona have got debt issues. Their finances are not in great shape. So it will be difficult, especially with the I think it's the current Real Madrid president who's leading the way for the European Super League anyway. So it'd be difficult for them to come out of it. I think it's those three teams are still there. So. All right. Okay, got it. Okay, so moving on to the final questions. Is ESL dead completely, or it will come back with another strategy that will attract the fans? I don't think it's dead. I read a report today from I think it was on Sky Sports saying that the Real Madrid president Florentino Perez saying that the clubs have binding contracts, and which means that they can't leave, even though they've said that they've left. They can't leave. So that and he's also said that the project will return after a period of reflection. So potentially give it another couple of months, we will still be talking about this. The American bank, I think it's JP Morgan that have bankrolled this. They've made some statements saying, you know, they've understood the fans' reaction, but they haven't publicly said that they will stop this project. So and Florentino Perez has also sort of made that point clear as well, that the bank is still it still wants to bankroll this project. So it's not shying away from it yet. So I think what's happening is that they've gone quiet for now. They want the fans to let out their anger, their frustrations and everything.
And once that's out in the public, they will, you know, they will slowly, they'll start coming back again. They will start knocking on that door of ECL. And I think in some way or shape, they might make few changes. The project will be back on. Now, whether the fans will be attracted to that, I'm not so sure. I don't think the British fans especially won't buy into that. Maybe the international fans, I think maybe they don't. There might be a difference there. They might, you know, there might be more acceptance. But the British fans especially, I don't think they would ever accept it. But that doesn't mean anything because they don't have that power to stop it. All right. Let's say if the ESL somehow the big clubs works with UEFA, we know that UEFA is also somewhat just want to make money as well. I've heard last 2 days or that UK Gundogan, the Man City player, says that they still don't agree with the UCL reform of the 36 teams because it is not about the players, it's all about the more matches that will attract more revenues, right? So absolutely. How about, let's say they can come to some sort of agreement with ESL and UEFA just to change the UCL and ESL, like somehow they can find a way in the middle? Do you think that, because fans right now, they love the UCL, right? They love the Champions League matches. They love the teams won the Champions League. So let's say if UEFA works with the ESL to form some sort of league where there will be a relegation or something that will not attract too much fans' anger in the British, do you think it will happen? I think that's one of the there will be more pressure added on to UEFA now, to the Champions League format, because I think this week there was an announcement that there'll be more teams participating in the competition, so that's gone up from 32 to 36. That would mean that there will be more matches for the clubs, and obviously Ilkay Gundogan is not happy with that. Pep Guardiola has made a mention of that, so has the Liverpool manager, because obviously with more matches come more chances of injuries, etc. But I agree. I think there will be more pressure now for UEFA to reform Champions League format, and it will naturally mean that it will have to accept demands from the top 12 clubs, these Super League clubs, and I think you're right, there will be a possibility of meeting in the middle, and these clubs obviously carry a threat as well. Now look, if you don't accept our demands, we'll go walk away and we'll create our own competition. So I feel that the top clubs will have more representation in Champions League through maybe even getting more revenue from the competition, and even having some sort of policy where teams like AC Milan, who haven't qualified for Champions League in the past couple of years, who haven't done well, will be automatically placed in the competition. So that, yeah, I think there will be some sort of reform that will be geared towards these top clubs. Okay, all right. I think that's all. I think that's all. Thank you very much for the time, Navid. And hopefully, no problem. Who knows, maybe Manchester United will do better. Maybe. Well, we're second and Liverpool are not. No. No. As a popular Liverpool fan saying, there's always next year. Next year is our year. Yeah, you guys waited for 30 years. So there's another three more games, we will be champion. Yeah. That's a new City fan for you.
Before this, oh, is there a new City fan here? Oh, that's embarrassing. That's more embarrassing. Yeah. I mean, at least with Liverpool fans, they have some history, you know. You know. Yeah. Not. Yeah. I have more respect for Liverpool fans sometimes. It's a competition. Okay. All right. Thank you very much for the time. Cheers. Okay. Thank you for having me on, and have a good day, everyone. Okay. Okay. Thank you, Devin. Thank you, Devin. Bye. Thank you. Tapi nabe. Dah nabe lah. Okay. So kita kena cepat sikit. Kita dah agak lama. Tahun depan kalau Manchester United menang, aku satu tim dengan dia. Aduh. Oh, dalam banyak tihan anak lalang pun janganlah dengan MU. Tolong lah. Pula. Lupa aku memang tak minat MU. Ini ABL pula, asalkan bukan Liverpool, okey? Kita boleh buat apa tempoh baru sekarang. Liverpool boleh menang next year kalau tak ada injury lah. Itu menarik juga. Adakah Liverpool tak perform sebab injury sahaja ataupun memang Liverpool tak boleh perform? Betul. Lagi satu, Liverpool tak ada squad depth yang baik. Dia tak macam Man City. Nampak tak? Itu keperluan duit. Cuk, ni bincang ESL ke Liverpool? Tolong. Next season, Messi masuk City. Confirm. Menang. Serius lah? Okay. Alright. Aku bawa sembang dengan Pep semalam. Confirm ke? Messi pergi City? Kau jangan buat cerita yang menarik ni. Dia sembang dengan Pep. Ada kemungkinan juga sebab Pep Guardiola kan situ kan, sebab dia ada relation kan. Messi kan ambil kontrak dah. Ya, yeah, betul. Okay, guys. Okay, go going back. Oh, Rodi yang pula. Public backlash dan the Chamber 6. Just got here lah. Finish lah. Aku takut kita melalut, tak boleh nak habiskan. Alright. Okay. Beres. Okay, alright. So, Anwar, want to talk something? Public backlash? Tak apa, pass kat orang lain dulu, please. Okay, dah Afif. Cukup nak bahan ke ni? Public backlash in the Shimla 6. Okay, kalau public backlash ni, memang diorang gelarkan 6 club ni Shimla 6 lah. Macam memang tak tahu malu lah. Club nak kaya dan sebagainya, even fans pun cakap football is dead kan. Maksud dia, ni bukan club kita dah lah. Club ni dibeli orang kaya kan. Itu yang Syamil komen tadi, stolen, created by the poor, stolen by the rich. Tapi aku tak pastilah kalau dekat La Liga macam mana. Dengan kata AP pakar La Liga, so fans La Liga macam mana? Adakah dengan Real Madrid dengan Barca tak tarik diri ni? Lebih kurang je. Aku bukan La Liga, aku Jerman. Tapi aku tahu Bundes Liga. Juventus sama je. Tapi fans. Tapi memang fans Juve memang sokong ESL sebab dia orang tak puas hati kan, dia orang pernah kena apa relegate kan pasal isu yang Juventus dulu pernah dibawa turun ke liga kedua tu kan, dia orang tak puas hati dengan apa nama Serie A tu. So memang dia orang macam mana pun kecam, ambil kau, kita orang keluar daripada Serie A je tu lah. Tapi dah fans kebanyakan majoriti tak suka, so tak ada yang buat apa ke. Power of fan. Anything AP? Want to add up? Tak ada. No. No? Alright, okay. Public backlash and Chamber 6. Dia Chamber 6 ni sebab sekarang dia orang je yang dah agree dengan sebab tadi yang soalan ni kepada Navid tadi. Sekarang ni yang confirm baru yang 12 team ni. Dia tak reveal lagi siapa lagi 8 team akan join. Sebab ESL akan dianggotai oleh setiap season akan ada 20 team. Lagi 8 tu kita tak tahu siapa. Sekarang ni boleh cakap Champions League, tiba-tiba nanti Everton masuk macam mana? Tiba-tiba nanti kita kata Newcastle masuk macam mana? Contoh. Dia tarik lagi yang qualified team. Contoh Leicester City masuk. Masa tu nak kata Champions berapa? 8 pula. Kita tak tahu lagi benda tu sebenarnya. Tapi apa yang nampak strategi daripada owner ni, dia cuba cakap benda secara tiba-tiba kata-kata spontan. Even manager tak sempat setuju, fan tak sempat setuju. Tapi sebenarnya rasanya dia orang akan cooling down benda ni waktu season dah habis, EPL dah habis.
nanti dia akan fikir strategi untuk bagi benda ni diterima juga. Sebab benda ni dah sign contract. Dia baru, bukan baru plan. So yes, dah ada lawyer dah ready at back of the stage dah sebenarnya. Tapi aku tertarik kat dengan Navi cakap tadi tu, yang diorang dah kena bind, so diorang tak payah lari. So maybe baru dalam 1 jam lepas ini baru keluar dekat BBC. Oh, about the bind thing. Oh, ya ke? Baru je. Kalau buka BBC football sekarang, memang benda ni baru tengah live lagi. Panas lagi benda ni. Florentino Perez punya statement tu. Kita tengok kuasa peminat. Kemenangan pertama dah dapat kat peminat dah. Kita akan tengok benda tu. Alright. Peng, nak cakap something? Dah cakap dah tadi. Kemenangan pertama dah diperoleh oleh peminat dah. So kita tengok kuasa duit tu boleh mengalahkan tak peminat. Kita ni rakyat Marhai ni, kalau kita bersatu insyaAllah boleh melawan pihak berkuasa. Rakyat. Tapi kalau kat negara Ethiopia, rakyat Marhai yang kena bang. Han tak apa pi, Han VIP celebrity, Insta famous. Tapi dia orang macam tadi Nabi kata kan, sebenarnya okay, owner lah yang ambil. Owner yang ambil yang the biggest hit lah. Manager and player okay je. So I'm not sure. Tapi kalau kau tengok apa ni, kelab daripada Jerman tak ada pun. Sebab apa tu? Sebab kelab Jerman ni adalah geng-geng Nazi. Tak, dia orang ada prinsip orang. Sebab ni, sebab satu lagi ni AP, kelab Jerman ni dia punya polisi shareholder dia, majority fans pegang juga. Fans luar pegang. So bila fans sendiri pegang, dia nak buat keputusan tu, dia perlu keputusan bersama fans yang pegang shareholder tu lah. So fans memang tak setuju benda ni. Tapi baguslah bila dia orang macam dia orang tak setuju lagi. Bila dia tengok backlash macam ni, seolah-olah katakan kalau sebelum ni dia orang kata tak apa, sejak lagi ESL tu dah macam nampak macam okey, kita join. Sekali dia orang tengok orang tak sokong kan. Dia orang nampak macam hero lah sekarang tak join, betul tak? Bayern, Borussia Dortmund dengan PSG. Yep. Kelab Itali tak dijemput kan? Eh? Ya, ada tiga. Juve. Apa dia? AC Milan. AC Inter. Oh. Macam mana Juve dijemput padahal kelab nombor 4 bawah, pelik aku. Macam Porto dijemput tapi dia kata oh, Porto dijemput. Itu kata tu yang 5 kelab yang dah dijemput tapi dia tak reveal. Ada 5 yang dah dijemput tapi dia tak reveal. Daripada selain 12, sebenarnya ada lagi 5 yang dah dijemput. Yang lagi 3 baru dia akan qualify. Yang 5 itu yang dia tak bagi tahu kelab apa yang 5 lagi tu. Tu yang cuba correct lah. Yes, tadi try nak tanya-tanya, mana tahu kita tahu lagi 5 tu sebenarnya. Sebab dia dah kata dah ada 5 kelab yang telah dijemput, cuma dia belum bagi decision dia. Dan sekarang ni, isu sekarang lain daripada itu, tu kita kata kalau macam Jerman, memang kita tahu isu benda trigger adalah kita boleh tengok macam mana dia orang boleh control greed untuk beli players. Ketamakan untuk beli player mahal sampai harga orang kata langsung tak masuk akal. Dia tak beli player macam Neymar 200 juta. Mana ada? Walaupun dia nak sangat player tu, dia lagi rela build up players daripada dia beli players. Ini dah berlaku dekat EPL yang sangat-sangat isu yang jadi isu utama. Kalau tak ada duit, mana mampu nak dapat macam tu? Grassroot Bundesliga yang patut kita ambil sebagai point. Kita nak elakkan ketamakan players tu dan juga agent untuk main duit. Bila main duit ini jadi isu sebenarnya. Kita punya grassroot isu sebenarnya jadi semua ni sebab isu duit. Duit untuk cover semua orang ni. Macam ni teringat pula JDT. Tu contoh. Boleh. Tapi contoh, tapi kita cuma nak kata lagi kita tak build up team daripada akar umbi macam mana Jerman buat. Kita tak boleh nak expect kita nak control semua sistem. Sebab kita yang salahkan sistem tu dulu daripada awal. Membenarkan harga yang melampau-lampau. Tak ada control lah, price control tu yang jadi macam tu.
patutnya dia ada satu event dia nak buat kontrak. Tak boleh lah gila-gila punya kontrak, letak kontrak. Kalau datang betul-betul letak nilai macam Bapik. Kalau nak beli dia sekarang harga dia 300 million. Siapa sanggup? Siapa yang letak kontrak macam tu? Siapa buat kontrak macam tu? Itulah. Lalas jadi macam kelab Kelantan dengan Pahang, tak mampu bayar apa nama gaji player. Ya. Yeah. Itu kita kata memanglah kita kata kenaikan gaji adalah normal, tetapi kenaikan yang orang kata luar biasa itu yang tidak normal. Yang itu kita nak elakkan dalam football ni, grassroots dalam football. Itu yang berlaku sekarang. Nak beli siapa yang mahal tadi? Kau cakap? Ha? Nak beli siapa yang mahal tadi? Tak tak, perpindahan players macam contoh nak beli Neymar 200 million. Kontrak yang tak ada hard limit. Takkan berlaku dekat Jerman. Bundesliga takkan beli player macam tu. Dia ada consideration dia. Walaupun player macam tu, kelab mana mahal, okey, dia berani nak beli. Kelab mana yang tak mampu, tengok aje lah. Ah, yang tu yang kita nak elakkan, yang bila kita kata kenapa Bundesliga dia ada prinsip dia. Yes, itulah prinsip dia. Grassroot dia tu lebih penting. Tengok-tengok power juga lah. Boleh menang Champions League. Ya, dia kerja dia hasilkan player je. Porto pun hasilkan player. Dia orang tapi Bayern ayat, ayat, saya tak ada Dortmund juga. Yes, Ajax lain pada tu. Ah, Ajax antara ni lah penyumbang player muda. Ya. Yeah, juga betul. Juga Belanda. Itu yang kita nak tengok sebenarnya. Arsenal. Oh, Arsenal tak. Arsenal. Arsenal season ni dia banyak buat players baru, okey. Dia dah tak ada duit sebenarnya. Now dia dah tak ada money power spending. Itu yang berlaku dekat Arsenal. Dia mana player paling mahal pernah dia beli adalah 70 million. Itulah dia beli untuk Pepe. Pepe rugilah so, dia beli. Lepas tu tak berguna. Ya. Yeah. Tapi point saya adalah itulah bila kata kuasa duit memainkan peranan. Now Arsenal pun dah back dia punya old ideas. Zaman Wenger, kita nak train player baru. Sebab tu kita boleh tengok sekarang Arsenal hasilkan Smith Rowe, Bakary Saka, bukan Yosaka yang memang dah jadi main player sekarang. Kalau player dia baru beli pun, semua player yang bawah, kita kata bawah 50 million, dia takkan beli player atas. Macam City boleh kata hampir semua player dia atas 50 million, average. So kita boleh tengok kat situ, isu duit. Selagi tengok investment dia. Top. So mereka pun kena jugalah dengan boycott dia. Commitment. Tapi kalau kita tengok, walaupun kita kata bukan Big Six, yang bukan Champions League lah, kita kata Everton lah contohnya, dia boleh beli Jordan Pickford dengan harga 50 million. Nak kata dia tak kaya lagi ke kelab tu? Setiap kelab EPL pun sekarang dah power lah. Dia mampu beli player yang harga tak masuk akal lah sekarang. Walaupun dia bukan Big Six. Everton dah spend so much money for the past 3 season ni sejak owner baru ambil. Betul, setuju. Cuma sekarang Everton cuma Everton being Everton je lah. Yeah. Season ni je berkemungkinan dia akan stay dalam top 4. I mean for the past few years sama juga dengan Spurs. Spurs sejak dia ada bill, waktu tu yang tiba-tiba dia ada banyak duit. Dan masa tu dia spend so much money untuk join dalam Big Six. Tiba-tiba jadi Big Six. Kalau tidak dulu Big Four je. Mana Spurs tak ada dulu. Yeah, sekarang isu duit. Siapa yang owner dia kaya, dia berani invest. Dia dapat. Dia dapat. Tapi dia ambil masa lah. Lagi banyak duit, dia bertahan dengan duit je. Sebab tu Liverpool pun berapa lama dia habis duit dia. Kali Liverpool masa 2010 tu, masa owner sebelum FSG tu, hampir-hampir bankrupt kat tu yang kena jual tu. Lepas dan tu masa season tu hampir relegate tu. Cuba tengok, Roy Hodgson. Cuba tengok apa Manchester United. Berapa banyak dia habiskan duit sampai dia nak build up team sekarang walaupun tak champion. Tapi berapa banyak duit dia habis dekat player-player macam ni? Berapa banyak habis? Ini sebenarnya bukan kata isu dia EPL. Bukan kita kata mana-mana kelab. Kita nak kata duit sekarang lagi banyak dia orang ada funding untuk bertahan, team tu yang akan survive. Takkan FIFA ataupun UEFA tak ada macam regulasi ataupun dia punya undang-undang pasal penetapan harga player ni? Ada financial fair play, ada. FFP tu. Tapi ada pengaruh-pengaruh macam agent macam apa lah. Kata. Dia macam ada pengaruh-pengaruh agent superstar ni, dia pandailah nak nego, dia nak berniaga ni. Kroni. Dia macam Mino Raiola tu, dia sangat licik lah sebenarnya. Dia jual player dengan sangat mahal lah.
Macam isu duit tadi yang Ping tanya, financial fair play memang wujud, tapi syarat fair play, lagi banyak kau ada duit, lagi banyak kau berjaya buat revenue, kau boleh cover isu fair play kau. Sebab dia akan tanya berapa kau untung dengan berapa banyak kau spend. Kalau dia berjaya create benda tu, then dia selamatlah dengan fair play. Kalau owner dia mampu bayar denda untuk awal-awal season sementara dia nak build up team dia, then dia selamatlah. Contoh City. City dah kena denda sebab dia sebenarnya rookie awal-awal season dia. Dia beli so much player tapi rupanya dia rugi. Sama dengan Chelsea. Beli player punya ramai, kelab tak untung dari segi orang kata janaan jualan, tak berjaya dapat pencapaian. Title. Tapi itulah. Tapi denda-denda dia pun, denda dia fine je, bukannya denda ban dia PCL ke. Yes. Bukan dia tak boleh beli player 2 tahun. Dia boleh beli player 2 season. Tapi dia takkan denda pada tapi efek juga dia season lepas yang Liverpool menang tu kan. Betul. Salah satu sebab tak boleh beli player lah tu. Yang tu Chelsea tak boleh beli. Masa tu City boleh. City boleh? City kena juga ke? Yang kena Chelsea. Oh, yang kena Chelsea ni. City tak kena. City mah kena. City sebab player dia injek banyak ramai ke? City lah. Tapi City apa yang jadi isu baru ni? City Nohaliza. Okay, bye. Oi. Oh, ingat City Kasim. Yeah, so I go to the next topic. I go to the next one. Okay. The effect on Champions League and domestic league. Nak bila kan? Ini kita macam kita bincang tu lah. So kalau ESL tu ada, basically UCL dah jadi macam ni lah. Lepas ni yang masuk semi final, masuk final Fulham versus Cagliari lah. Ataupun West Bromwich versus apa lagi kelab-kelab Parma. Kan ibarat Seri Pahang versus Juventus contohnya lah. Kan so macam memang UCL tu orang tak tengok. UCL lah jadi the next Europa League lah. Sebab tu kata kalau nak ambil tengah tu dia kena bekerjasama lah. Tu Champions League lah. Fact dia Champions League akan jadi another Europa League tu je. And then domestic league macam biasalah. Kalau team-team besar ni dibenarkan untuk bertanding, they might not focus on the domestic league lah. Domestic league ni jadi priority kedua dia orang lah. Maknanya dia akan ada dua team lah kan. Satu second team, satu first team. Dan dia lebih fokus kepada ESL. Yes, betul. Dan so, peluang untuk kelab-kelab pertengahan menang tu lebih besar lah kan. Yes, betul. Setuju. Somehow dia macam juga. Tapi yeah, kalau dia bagi team, dia bagi team kecil, kalau bagi second team pun kalau tak perform, orang tak suka sangat lah. Fans kadang nak tengok yang first team yang power main kan. Tapi macam Liverpool dia ada second team dalam EPL lah, Soton. main team good abang Bek. Siut tu. Dia feeder club lah. Dia jadi macam Leicester City juga kot lepas menang EPL tu. Kan dia fokus kepada Champions League sampai EPL dia jatuh teruk-teruk. Kan? Betul. Tapi betul ni macam Shoot TV ni cakap if ESL happen macam aku tengok Mini World Cup. Betul lah. Siapa tak nak tengok Mini World Cup kan? All 5 star players. Nak banding dengan jumlah fans dekat England, banding dengan jumlah fans versus luar negara, memang orang luar negara akan still untung kat lah. Just dia somehow dia kena, bagi aku sekarang ni dia akan cuba cari jalan tengah lah. Tengok-tengok nanti apa nama Bay Astro dia charge mahal lagi untuk spot nanti. Itu sudah pasti. Dia boleh buat naikkan harga charge broadcast, tapi untuk fans dia boleh bagi discount. Sebab dia dah ada banyak duit, maksudnya macam ni dia nak beli hati fans. Tak ni contoh aje lah macam ni kalau dia nak beli hati fans lokal dia. Sebab fans lokal ni kalau lagi dia doh apa protein kat luar tak jalan juga. So kalau cari dia menang hati, contohnya dia bagi diskaun. Kalau dulu Macam mana tahu hang fan. Yes. Yang fan kat luar dia kalau dia naik harga pun lah fan tu beli juga. Itulah. Sistem ni lah dia pakai apa season ticket punya holder lah. Season ticket holder tahu lah fan. Dia boleh buat macam
sebenarnya isu dia macam Navid cakap lah, dia punya tiket memang mahal, lagi-lagi macam Arsenal sendiri ataupun tim-tim yang big six ni, so-called the big six ni atau shameless six ni memang mahal tiket nak masuk tengok, lagi-lagi season tiket kan. Cuba kalau dulu ingat City sebelum famous, masa zaman kita kat UK dulu. £5 je. Student card. Kita semua student card. Kita semua student card. Walaupun City tak power masa tu. Aku ingat City tak power masa tu. Kita tengok Divo Song menang kan. Berapa kali pergi kita tengok Man City lawan bola pergi? Oh, banyak kali lah. Tiket £5. Aku rasa ada dalam 8-7 kali. Betul-betul juga. Kalau dia boleh jadikan tiket semurah itu balik, itu memang menang ke fans lah. Tapi mana ada benda yang dah maintain murah. Nak turun-turun dah. Dia naik je. Even jersey dia pun murah masa tu. Aku ingat beli £20 macam tu. Kalau Man U punya jersey £60. Orang beli buat jadi jersey team lah. ini kena shout out kepada Kri lah. Sponsor baju untuk kita lah. Ini kena shout out ke Kri. Oh, sebab baju. Kalau untuk siapa apa ni, untuk sponsor aku punya jersey banyak. Sebab tiap-tiap tahun mungkin kelab berbeza. Itu statement daripada Lalang FC. Aduh. Okay lah. Alright guys, anymore before we tapi bagi aku lah ya, bagi on me for the domestic league kan. So especially to the domestic fans, sebab kalau game ESL which you play macam kalau Real Madrid, macam mana kau yang duduk dekat Liverpool kau nak turun ke Real Madrid? Kau nak travel ke negara-negara yang berlainan lah. Every week. That's going to be tough for them. Bagi aku yang tu effect utama for domestic league yang di mana public backlash berlaku. Ya, yeah, betul. Travel dalam UK apa pun satu hal. Travel pergi keluar ke Europe, memanglah you ada Starlink apa semua, tapi gonna cost you a lot of money. Yeah. Kita tak kisah sangat. Kita pening nak bangun awal pagi ya, tapi macam ping dia memang selalu tahajud, tak ada masalah lah bangun awal pagi. Alhamdulillah. Afi. Amalan kita jangan review bagi tahu orang. Oh, syah. Masya-Allah, syah. Maafkan saya, Datuk. Liverpool macam lauk je duduk dalam ESL. Liverpool ni kat yang tengok hari ni ya. Can I help you guys? Macam lauk je. Mungkin, dah mungkin possibility. Banyak okay, item Liverpool ni. So let's close off tonight session. So bonus Premier League prediction top 6 guys. Anything. MP dulu. Apa dia? Top 6 EPL. Top 6. Aku punya prediction lah. Top 4 dulu, lepas tu tambahan 2. Top 4 dulu, tambahan 2. Top 4 first Man City. Okay. Kedua siapa lah? Aku tak ikut sangat lah. Menu. Kedua menu lah. Tapi aku rasa kedua lah, boleh lah menu. Sebab dia agak perform lah lately ni. Dia tinggal jauh juga rasa. Ketiga siapa lepas tu? Everton. Aku rasa Everton boleh top 3. Everton jauh ko. Leicester jauh. Aku rasa Chelsea. Ini happy session, okey. Happy 3 Everton, okey. Okey, 4-5-6 sambung. Next. 4-5-6 tak tahu. Okey, alright. So, ini senarai happy. Aku tulis sini. FP 7, City 2, Man U 3, Everton 4, 5, 6 tak tahu. Okay, alright. Peng. Oh, tak pandai lah. Okay, Peng. Aku. So, what's your top 6? Yeah. Aku rasa nombor 1 Man City, of course. Jauh di tinggal. 3 game lagi dia akan menang dah. So, confirm dia akan menang lah. Yang kedua Man U jugalah. Walaupun aku tak minat Man U. Tapi kena raikan lah apa usaha dia buat tu. Yang ketiga aku rasa Chelsea kot. Yang keempat Leicester. Leicester. Yang kelima mungkin Liverpool boleh.
ataupun West Ham boleh. Antara dua kelab ni lah. Everton kau rasa mungkin 7 tu. Pula tahu West Ham. Ha. Sebab nampak ada King, apa, King Lingard tu. Power juga tu. Lord Lingard. King pula. Sorry King. Lord Lingard. Sebab power tu aku sejak beli dia dalam FPL, point EPL aku, FPL aku tinggi aja. Oh, setuju. Tapi tetap tak boleh menembusi top 4 di dalam FPL. Betul. Okay, so next one. Anuar. Alright, untuk aku pilih okay. Arsenal. Aku ikut pink. 1 2 3 4 kita dah confirm. Yang penting MU takkan nombor 1 eh. MU takkan nombor 1 tu confirm. Setuju. Anuar, okay, tadi bukan kata Anuar. 5 6. West Ham dengan Arsenal. But, aku cuma tengok. 4. 5. 4. Ya. Who's your number 4? Nombor 4 masih lagi Leicester. Nombor 3 Chelsea, 2 MU, 1 City. Nombor 5 season ni aku nak West Ham. Nombor 6 aku nak Arsenal. Aku nak keluarkan ini semua. Ya Allah. Kau duduk kat negara tepi yang mana ni? Hati dah dengki kan. Tak boleh buat apa. Astaghfirullahalazim. Takut perangai. Kalau Arsenal tu boleh duduk top 10 pun aku dah, kau dah tak perlu bersyukur lah. Aku takut silap-silap 11. Tak apa. Alright. Okay, last one. Afif. Okay. Alhamdulillah nombor 1 City bukan MU. Nombor 2 tak lewat bola memang MU. Looks like MU akan dapat. Nombor 3 ni Leicester, tapi Leicester punya last 3 game tu agak tricky, so aku akan kata 3 ni Chelsea lah. And nombor 4 apa, kalau ikut orang kata apa, otak kata Leicester tapi hati nak Liverpool, so aku akan letak Liverpool juga. Alah. Optimis. Ada berapa game ni? Ada 5 game lagi tak? Ada 5 game. Ramadan lama lagi. Berdoa. 5 game lagi. Boleh. Walaupun seri tadi. Maknanya Liverpool ni dia mengharapkan dia menang, kemudian tim dua tim ni macam Chelsea dengan Leicester ni kalah lah. Chelsea dengan West Ham dan Leicester, dia punya last 5 game tu banyak antara sesama dia orang dan tim-tim yang besar lah. Liverpool tinggal MU je next week, betul dah semua. Tapi last 2 game tim yang tak power pun seri juga. Itu yang terakhir. Itulah. So anyway tak apa, kita ikut hati lah. 4 Liverpool, 5 siapa yang tak ada, 5 Leicester, 6 West Ham. 5 Leicester, 6 West Ham. Roddy. Aku tak tahu. Roddy sejak Soton dekat nombor 1 tu dia dah beku kan ahli tu. Aku dah habis lah, EPL aku dah tamat lah time tu. Roddy nombor 1 dia cakap Penang FC. Dia cakap Penang power sekarang. So nanti habis season boleh lah letak balik sebelah table nanti gambar tu. Oh, tapi kalau teruk, kalau gol tak betul. Aku rasa yang aku punya lah paling tepat. Tak, aku pun rasa Penang punya tepat. Sebab yang kalau kau pasal yang aku punya tak ada Arsenal. Okay. tapi yang kita setuju memang Arsenal bukan toxic lah. Itu memang macam susah sekali lah. Macam mana, aku rasa antara benda yang paling susah untuk kita sembang ESL ni, pasal apa Arsenal masuk ESL, dia tu je. Tapi satu je Noah, kalau Arsenal menang Eropah dan Liverpool masuk Eropah, Arsenal akan masuk Champions League, itu memang Liverpool fans senyap lah, tak boleh. Tu doa lah boleh menang Eropah. Semoga ada lagi 2 game yang tak banyak, tiga game lagi. Menang. Tapi next Sammy jumpa team Emery. Nama pun UEL, Unai Emery League. Unai Emery. Alright. Okay lah, I think that's all. Anyway guys, thank you for coming tonight. I suggest sembang-sembang borak-borak lah. Lama tak jumpa. Afif dah sembang aku kopi. Lepas tu Afif aku kata jom kita buat YouTube live kan. Sama-sama geng-geng college-college lain kan. Kau
Kau orang sembang berdua macam... ni ikut SOP tak? Ada ada mas, ada mas. Kemudian Afif kata, oh, boleh juga kita buat session macam ni. So reunion lah ramai-ramai sebab tak ada marking kan. So macam okey lah, let's try it out lah. Anyway, so Anwar pun request khas tak nak buat live bincang soalan dah. Dah pening lah. So, so lepas ni boleh swimming lah? Boleh. Pandai swimming pool, lepas tu nasi kandar. Roti tisu satu. 2:30 game, West Ham Chelsea. Aku tak kisah tengok game tapi tengok game betul-betul. Jangan main chess. Tak tengok game. Abby, Abby. Dengar tak Abby? aku dengar. Okay. Rodi tu main chess, Rodi. Macam mana? Masa ni hello Taufik. Hello balik. Hello Taufik. Alright. Okay, Rodi, terima kasih. Okay. Bye-bye. Okay. Alright. Selesai. Okay, Rodi, thank you very much. Bye-bye. Okay. Ya, ramai. 18 puasa, 18 puasa. Angkat tangan. Aku nak ambil gambar ni. Jap. Aku nak ambil gambar ramai. 1, 2, 3. Okay. Nice. Okay guys, thank you very much for coming. I think that's all for tonight. Okay. Assalamualaikum. Salam. Assalamualaikum guys, salam.